Menteri. seterusnya saya jemput menteri undang-undang dari formasi institusi untuk menggulung 15 minit silakan menteri terima kasih uh, Tuan Yang di-Pertua <coughs> laporan dibentang isu dibahas teguran diterima dengan hati terbuka kerjasama semua amatlah ikhlas untuk Malaysia terus sejahtera ya. boleh menteri cantik cantik Mari jawab. Bagi pihak kerajaan dan Jabatan Audit Negara, saya mengambil peluang ini untuk mengucapkan jutawan terima kasih kepada semua ahli-ahli yang berhormat yang telah mengambil bahagian di dalam perbahasan ke atas usul laporan Ketua Audit Negara 3.2025 mengenai penyata kewangan Kerajaan Persekutuan tahun 2024 dan aktiviti Kementerian Jabatan Syarikat Kerajaan Persekutuan dan menyentuh berkenaan dengan Jabatan Audit Negara iaitu Yang Berhormat Macang, Yang Berhormat Temurlo, Yang Berhormat Pasir Gudang, Yang Berhormat Seputi, Yang Berhormat Rasa, Yang Berhormat Mas Gading dan Yang Berhormat Kota Melaka. Yang Berhormat Macang membangkitkan mengapa laporan Ketua Audit Negara tidak melihat kepada tender bagi kontrak pembekalan kad pengenalan nasional Malaysia di bawah Kementerian Dalam Negeri dan Penswastaan Malaysian Airports Berhad MAHB oleh syarikat asing termasuk pembekalan yang mana penyenggaraan tidak dibuat dengan baik. Datuk Tan Sri dan Putera, untuk yang berbuat macam, Jabatan Audit Negara tidak melaksanakan pengauditan terhadap MAHB kerana ia tidak diwartakan dalam perintah audit akaun badan lain pindaan 2024 pada 31 Oktober 2024. Oleh itu, MAHB tidak tertakluk kepada kuasa pengauditan Ketua Audit Negara. Ini berikatan MAHB adalah syarikat yang terserai, tersenarai di Bursa Malaysia pada masa tersebut dan sudah pun tertakluk kepada amalan takbir urus korporat serta kawal selia Suranjaya Security dan Bursa Malaysia. Walau bagaimanapun, MHB telah dikeluarkan dari senarai Bursa Malaysia pada 25 Februari 2025. Sehubung itu, Jabatan Audit Negara boleh mewartakan MAHB sekiranya memenuhi kriteria yang ditetapkan di bawah peranggan 501-D Akta Audit 1957 Yang berhormat temurlo membangkitkan dua persoalan iaitu mengenai plan strategik Jabatan Audit Negara Isu iaitu bahawa ia kurang jelas dan adakah pindaan akan dilakukan terhadap plan tersebut Tan Sri Reputera, untuk maklumat yang berhormat temurlo. Plan Strategik Jabatan Audit Negara 2021 ke 2025 mempunyai empat teras yang jelas. Teras satu, mengkukuhkan kebebasan Jabatan Audit Negara. Kedua, memperkasakan pengauditan sektor awam. Ketiga, menghasilkan laporan Ketua Audit Negara yang berkredibiliti. Dan empat, meningkatkan takbir urus organisasi dan pembangunan modal insan yang profesional dan berkeupayaan. Jabatan Audit Negara telah mencapai dan melepasi sasaran keempat-empat teras dalam Plan Strategik 2021-2025, membuktikan komitmen tinggi dan kejayaan Cemerlang dalam memperkukuh tabir urus integriti institusi dan accountability awam. Jabatan Audit Negara secara konsisten melaksanakan semakan dan pemantauan ke atas pelaksanaan Plan Strategik 2021-2025, bagi memastikan strategi kekal relevan dan berkesan, hasil ber perlaksanaan yang berfokus dan adaptif ini membolehkan Jabatan Audit Negara bukan sahaja mencapai maklah melepasi sasaran keempat-empat teras strategi ter tersebut. Antara pencapaian utama termasuk pindaan Akta Audit 1957 yang memperkukuh kuasa Ketua Audit Negara perlaksanaan Auditor General's Dashboard dan e-Self Audit, serta pelupasan liputan audit ke hampir 2000 JLC. Plan strategik Jabatan Audit Negara 2021 ke 2025 kini berada pada tahun akhir pelaksanaannya yang sedang dalam proses semakan semula bagi memastikan keselarasan dengan pindaan akta audit 1957 serta pelaksanaan plan pendigitalan jabatan PPJ. Plan strategik jabatan audit negara 2023 kini berada dalam fasa akhir dan dijadualkan untuk diluncurkan pada bulan Disember 2025. Soalan yang kedua adalah adakah kerajaan mendirikan peruntukan dan fasiliti yang mencukupi kepada jabatan, jabatan audit negara atau tidak? Tatanan sian itu kerajaan Madani terus memberikan sokongan padu pada jabatan audit negara melalui penyediaan peruntukan bagi memastikan fasiliti instruktur dan keupayaan operasi Jabatan Audit Negara berada dalam tahap optimum. Yang berhormat Fasih Gudang membangkitkan mengapa dividen yang dibayar oleh Petronas kepada Kerajaan Persekutuan berjumlah 32 bilion tidak dilaporkan dalam laporan Ketua Audit Negara 3.2025. Tan Sri Deputua, untuk maklumat yang berhormat Fasih Gudang dan YBAB yang lain, laporan Ketua Audit Negara 3 Sengkang 2025 telah melaporkan dividen melaporkan pelaburan yang diterima daripada 21 syarikat dan dua badan berkanun adalah berjumlah 39 bilion 012 bilion. Ini termasuk dividen daripada Petroleum National Berhad Petronas sebanyak 32 bilion pada tahun 2024 seperti dalam laporan Ketua Audit Negara tiga sengkang 2025, jadual 27 muka surat 53 dan 54. Yang berhormat si Putih, rasa dan melaka memakitkan mengenai pengauditan terhadap Lembaga Kelayakan Profesional Undang-Undang LPQB, Legal Profession Qualifying Board, iaitu sama ada e-self audit terpakai kepada Legal Profession Qualifying Board dan susulan pindaan memasukkan Seksyen 9A baru ke dalam Akta Profession Undang-Undang 1976 yang membenarkan Ketua Audit Negara mengaudit akaun LPQB setiap tahun. Adakah langkah-langkah diambil oleh Jabatan Akauntan Negara untuk mengauditkan kata Lembaga Legal Profession Qualifying Board? Tuan Sri dipertua. yang dipertua untuk makluman yang berhormat seperti yang Dewan Yang Mulia ini sedia maklum, pada tahun lepas telah menjadi jelas bahawa akaun lembaga Kelayakan Profesion Undang-Undang Legal Profession Qualifying Board tidak diaudit selama 17 tahun, iaitu sejak tahun 2006 sehingga tahun lepas. Penelitian lanjut oleh bahagian hal ehwal undang-undang Jabatan Perdana Menteri telah juga mendapati bahawa terdapat dengan izin peculiarity dalam hal ini di mana tidak tiada peruntukan undang-undang di bawah Akta Profesion Undang-Undang 1976 yang mewajibkan Legal Profession Qualifying Board Di audit setiap tahun Tidak seperti lembaga-lembaga lain Yang wajib di audit setiap tahun Susulan itu Demi memastikan tata kelola Yang baik dan accountability Terhadap wang awam terjamin Kerajaan telah mengambil Langkah segera untuk meminda Akta Profession Undang-Undang 1976 pada tahun lepas Dengan memasukkan Seksyen 9A yang baru Di mana Ketua Audit Negara kini mempunyai tanggungjawab dan kuasa untuk mengaudit akaun Legal Profession Qualifying Board setiap tahun. Dalam menjawab pertanyaan-pertanyaan yang ahli-ahli yang berhormat, memandangkan kuasa pengauditan terhadap Legal Profession Qualifying Board telah diperuntukkan di bawah Seksyen 9A Akta Profession Undang-Undang 1976 yang telah dikuatkuasakan pada 9 Mei 2025, maka LPQB tertakluk di bawah Peranggan 5 1 C Akta Audit 1957 dan buka di, bukan di bawah pengauditan badan lain termasuk syarikat yang diwartakan. Berdasarkan tersebut, Ketua Audit Negara akan mengaudit penyata kewangan lembaga qualifying lembaga profession uh legal profession qualifying board setiap tahun mului, mula, melalui melalui mulai tahun 2026 bagi penyata kewangan tahun 2025. Yang Berhormat Menteri. Ya. Tuan Setiausaha. Saya menyambut baik bahawa lembaga kelayakan profesional undang-undang akan diaudit selepas pindaan pada akta profesional undang-undang pada tahun lepas. Tapi saya dengar jawapan daripada menteri tadi kata mula audit tahun 2026. Saya sebenarnya harapkan macam ni jawapan daripada yang borahmat timbalan menteri tadi sebut dengan jelas bahawa 17 tahun tak audit. Kalau campur tahun ni mungkin 18 tahun. Jadi tahun depan kalau audit tu sekali dengan 19 tahun sekali ke ataupun tahun depan saja. Saya rasa i susah mustahak. Kalau kita hanya audit tahun semasa, maknanya yang lepas-lepas ni kita biarkan kesilapan lakuna ni berterusan. Dan rakyat di luar masih tertanya-tanya. ...dan yang berhormat Timbalan Menteri tahu... ...saya sangat prihatin terhadap isu ini... ...sebab setiap tahun hampir seribu calon CLP... ...dan banyak calon yang berulang... ...yang tiap-tiap tahun bayar... ...tiap-tiap tahun kutip berjuta... ...mana pergi duit itu... ...jadi mohon penjelasan lanjutan... ...daripada yang berhormat Timbalan Menteri. Menteri. Ya. Terima kasih. Menteri ten, sekali. Teng ten Sri, ya. ya. Saya... Uh, ...sama... ...pegang sama pandangan dengan... Uh, ...Rasa tadi... ...memang yang... Uh, ...LPQB ini... ...sebenarnya adalah satu badan perkanun. ...jadi ia adalah badan yang meluluskan siapa yang layak jadi lawyer jadi kalau nak jadi peguam kenalah ikuti undang-undang nak -undang. macam mana boleh 17 tahun yang akaun mereka tidak diaudit so kalau uh, saya bagi saya sekurang-kurangnya jabatan audit negara harus audit LPQB ini kalau bukan 17 tahun sekurang-kurangnya 10 tahun means no se example kita nak lihat apakah macam mana kat LPQB ini selama ini menangani akaun dia. Tapi yang paling baik adalah 17 tahun yang selama ini haruslah ke semua akaunnya di audit. Uh, Jadi, uh, nak bagi jelutong dulu? Uh, atau nak jawab dulu? Tak mari ya. Speaker. Ada? Terus jelutong. Ada. Oh ada, ada. <laughs> Tan Sri Speaker, saya, saya mengambil uh, maklum. apa yang dinyatakan yang Yeb Rasah dan Yeb Mohammad Seputi. Terima kasih kepada Timbalan Menteri yang sungguh prihatin tentang isu ini. Cuma nya audit ini perlu diadakan kerana kita lihat satu pendedahan yang dibuat oleh kerajaan oleh menteri sebenarnya bahawa 500,000 ringgit Malaysia telah dibelanjakan oleh lembaga kelayakan profesion undang-undang untuk melawat United Kingdom membuat satu lawatan enam hari. 500,000 ini didedahkan oleh Yang Berhormat Menteri Yang Mohd Azalina di Senate Ada beritanya adalah over 500,000 spend on UK trip by legal board Jadi saya nak tanya lembaga kelayakan profession undang-undang ini sepatutnya menjadi Satu badan yang boleh menyenangkan bakal-bakal peguam kita untuk menduduki peperiksaan tetapi tiap-tiap tahun kita lihat bahawa jumlah yang lulus adalah kurang. Wang dikutip dan digunakan oleh lembaga kelayakan profesion undang-undang untuk mereka pergi ke luar negara. Jadi saya, Wabi Menteri memang, Timbalan Menteri kawan saya lah. Tapi dalam perkara ini saya minta supaya diberi perhatian serius lah. Dan audit ini dilakukan dengan betul lah. Terima kasih. Sila Menteri. Terima kasih. Ansi, walaupun kawan, kita menjuala, menjalankan fungsi. Without fear or favour. Yes. As a spirit. Uh, yeah. Tansy. Tansy. nombor satu saya terima kasih kepada ketiga-tiga ahli parlimen, ahli parlimen Sipute, ahli parlimen ah, Rasa dan ahli parlimen Jelutong. Ya, ahli parlimen ah, ke, ini semua yang terlibat dengan undang-undang. Soalan yang dibangkit adalah satu perkara yang ah, sangat sangat perlu satu jawapan yang yang menyu yang Sedalam-dalam tapi mengikut undang-undang kita terikat dengan undang-undang yang diluluskan oleh Dewan yang di ya, ini pada tahun dulu Section 9A nampaknya ia uh, prospective not retrospective itu nombor satu uh, itu adalah perkara. Tetapi ia tidak menghalang uh, lembaga uh, Legal Profession Qualifying Board untuk mengemukakan uh, audit itu dengan seberapa segera yang boleh. Sudahlah mereka salah tidak membuat sedemikian untuk 17 tahun. Kita tak boleh terima. Tan Sri saya percaya ini seluruh Malaysia akan perlukan satu jawapan mengenai perkara tersebut. Nombor satu, kenapa tidak dibuat? Nombor dua, kalau tidak ada buat, sekarang kita ada undang-undang untuk tahun kehadapan dan sebagainya. Tahun yang ke belakang, kita tak boleh uh, just leave it like that. Tak boleh Tan Sri. Uh, ini adalah wang rakyat saya difahamkan lebih kurang dekat 60 juta di sana, dan ini semua wang yang dikutip sebagai yuran dari anak-anak kita yang miskin yang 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 telah membayar fee untuk uh, uh, exam mereka. Jadi maka saya saya sependapat saya pun rasa kecewa lah yang berhormat kerana ini adalah satu perkara yang saya, tangan saya terikat, tetapi mulut saya tidak terikat. Uh, saya ingin beritahu bahawa saya akan uh, memohon agar Uh, lembaga uh, legal profession qualifying board Membuat semua audit untuk tutup, untuk 17 tahun dan kemukakan ke parlimen seberapa segera yang boleh. Dan, setuju. Uh, okey okey. Okey. Dia setuju maka okeylah. Jadi saya harap ini akan di uh, uh, saya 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 percaya yang meramai uh, rasa dan uh, jelutong mereka mesti akan Tubi-tubi hantam lagi dalam Uh, dalam ini apa tu budget speech and all that jadi saya Pop, saya akan beritahu saya bagi arahan kepada mereka uh, dan saya akan uh, beritahu seberapa cepat yang boleh dalam tempoh masa berapa lama kerana yang berhormat sebenarnya tidak ada accountant di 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 lembaga legal profession qualifying board selama ini baru selepas uh, sungai seput membangkitkan perkara itu membongkarkan tahun dulu baru perlantikan dibuat Ah ha, ini sangat menyusahkan kita semua. We, we know there are innovation. Tapi bukan kerajaan madani saja. Kerajaan dulu-dulu pun adalah Mr. Ta accountability. Ta -sir. Ta -sir. tapi ada Ta kekurangan. Tasi atas isu yang sama. Saya nak tahu apa rasionalnya untuk belajar common bar exams lembaga kelayakan profesion undang-undang pergi ke UK enam hari duduk di sana dan jumlahnya 500 ribu. Apakah perkara ini tidak boleh dilaksanakan apabila berada di Malaysia? Itu persoalannya. Semua peguam-peguam ya. di luar dan bakal-bakal peguam tanya. You go to UK and spend 500,000 dengan izin Tan Sri Speaker to develop a common bar exams. I mean, where is the rational a Timbalan Speaker? Ya, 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 Merumah Jeltong. Ya, ya, Tan Sri dengan, dengan izin. Saya akan pohon agar lembaga memberi dengan jelasnya kenapa mereka terpaksa pergi ke sana. Dan juga satu perkara yang telah saya dapat uh, surat dari beberapa peguam. If those things are available here, why you go overseas? Number two, di, di, di UK mereka adakan uh, uh, apa tu uh, perjumpaan dengan uh, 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 apa tu student-student di universiti-universiti bagus tapi soalan yang dibangkitkan oleh pegawai-pegawai eh hey, di negara kita ramai di antara lebih kurang 99% adalah dari negara kita mana forum tersebut patut diadakan di sini bukan di luar negara this is another factor that is saya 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 setuju dengan Yang Berhormat Jerutong. Saya saya akan mendapat jawapan tulis dan akan memberi kepada Yang Berhormat. Air sekali Yang Berhormat. Jangan takut kalau tidak ada uh, jawapan yang uh, dalam dalam tempo seberapa cepat yang boleh. Lagi? Uh, tapi saya berterima kasih di atas sikap keterbukaan Timbalan Menteri, Menteri dan Kerajaan yang berani mendedahkan perkara ini di dewan yang mulai ini berbanding dengan kerajaan sebelum ini. Terima kasih. Okay. Yang Berhormat okay. Yang, yang, yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah mengatakan, there is no compromise on corruption and wrongdoings. Itu kita memaham, that, that kind of thing. Dan Auditor General pun yang Berhormat datuk sangat, uh, uh, sangat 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 perhatian kepada perkara-perkara tersebut. Dan saya percaya perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat akan di, diambil juga oleh uh, Auditor General dan uh, mengemukakan kepada Lembaga uh, Legal Profession Qualifying Board supaya satu Uh, tetapan dibuat supaya laporan itu dikemukakan dengan, ke parlimen dengan seberapa segera yang boleh Kalau tak boleh 17 tahun, tahun-tahun yang lepas seberapa yang boleh lah. Supaya keraguan-keraguan yang ada di antara rakyat Malaysia, ahli parlimen tidak Semua akan akan selesai in one go Okey uh, Menteri perlukan beberapa si, minit lagi si, saya, saya memandangkan masa telah uh, yeah. habis Saya pohon jasa baik yang berhormat, uh, yang, yang berhormat, uh, yang berhormat uh, speaker lain-lain perkara saya jawab secara tulis right. saya berterima kasih kepada ahli-ahli ahli yang lain uh, dan perkara-perkara uh, uh, yang, yang dibangkit, yang tidak dijawab saya minta maaf, ia akan diberi secara tulis kalau, uh, kalau, ter ter kalau telah terima uh, jawapan dan tak berapa setuju kepada itu boleh jumpa kepada dengan saya saya akan memanggil pegawai-pegawai uh, berada di sana untuk memberi penerangan Timbalan Menteri. yang selanjutnya Tuan Menteri, sedikit boleh Tuan Menteri saya kota Melaka saya bukan peguam tapi saya lihat apa jawapan yang disampaikan oleh Timbalan Menteri saya terkejut sebab lembaga ini dalam industri uh, Liga ini, dia adalah satu badan berkanun yang tertinggi kenapa benda-benda sedemikian boleh berlaku saya masih ingat sebelum ini saya pernah tanya tentang peperiksaan dan semalam kita sudah lihat ya mahkamah juga mengatakan lembaga itu buat silap seluruh mereka perbetulkan. Hari ini kita dengar pula peruntukan hasil yang mereka dapat tak pernah diaudit selama 17 tahun. Apa sudah terjadi? Kita kerajaan kita nakkan reformasi. Jadi saya harap supaya kita rujuk perkara ini kepada PAC. Dan barangkali kita sudah tiba masanya ya untuk kita merombak ya anggota dalam lembaga tersebut ya menteri walaupun menteri dah tutup saya bagi chance lagi lagi ya dan saya uh, uh, saya setuju kepada Kota Melaka uh, bila saya jumpa beberapa peguam baru-baru ini, mereka mengatakan ini Kota Melaka macam mana dia tahu banyak hal walaupun dia mungkin belum lagi belum lagi menjadi peguam tetapi uh, uh, perkara yang yang dibangkitkan adalah bagus saya percaya ini boleh dirujuk kepada PAC untuk uh, siasatan selanjutnya dan uh, satu perkara yang lagi satu perkara yang di uh, dan diberitahu oleh yang berhormat adalah menikis malam, ya, Datuk uh, Tan Sri Niputoh di Mahkamah Persekutuan di mana satu keputusan telah dibuat mengenai artikel Clarkship Clark, uh, ini, ini adalah uh, dari segi undang-undang di mana uh, sesiapa juga yang bekerja di pejabat peguam mereka ada, boleh, uh, boleh melanjutkan pelajaran undang-undang dalaman uh, dengan pertolongan Bar Council dan sebagainya tetapi pada tahun 1985, pada masa itu Legal Profession Qualifying Board telah mengasyurkan ia dihapuskan, digugurkan dan telah dikemukakan kepada kerajaan. Kerajaan tidak memberi apa-apa jawapan. Baru-baru ini kerajaan juga mereka telah merujuk kepada kami dan kita tidak setuju kepada sedemikian. Dan semalam Mahkamah Persekutuan telah mengatakan, there is a statutory duty for the uh, Legal Profession Qualifying Board to continue doing the uh, article clerkship. Maka ini adalah satu uh, teguran yang sangat serius dan saya harap Legal Profession Qualifying Board akan mengambil kira dan mengimplementasi perkara tersebut. Terima kasih Tansi Anabata.